Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katsiran ila yaumiddin, amma ba'd. Kaum muslimin dan muslimah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, seorang muslim tentunya merasa bergembira, bersyukur kepada Allah apabila dia mengetahui tentang besarnya nikmat yang Allah anugerahkan kepadanya. Dengan ketibaan bulan Ramadan yang mulia ini, seorang muslim dituntut untuk menzahirkan rasa gembira, puji dan syukurnya kepada Allah Subhanahu wa taala, kerana bulan Ramadan merupakan anugerah agung dari Allah, merupakan rahmat besar yang Allah berikan kepada orang-orang yang beriman. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un." Katakanlah, dengan kemuliaan Allah dan dengan rahmatnya, maka yang demikian hendaklah mereka bergembira. Ia adalah lebih baik daripada apa yang mereka kumpulkan berupa harta benda mereka. Syekh Abdul Rahman bin Nasir As-Sa'di rahimahullah dalam kitab tafsirnya menyatakan tentang ayat yang mulia ini. Beliau rahimahullah berkata bahawasanya Allah memerintahkan untuk bergembira atas kurnia dan rahmatnya, kerana perkara itu akan melapangkan jiwa, menumbuhkan semangat, mewujudkan rasa syukur kepada Allah, dan akan mengukuhkan jiwa serta menguatkan keinginan dalam berilmu dan beriman, yang mendorong semakin bertambahnya kurnia dan rahmat dari Allah. Ini adalah kegembiraan yang terpuji. Berbeza halnya dengan gembira kerana syahwat duniawi dan kelazatannya, ataupun gembira di atas kebatilan. Kegembiraan ini adalah kegembiraan yang tercela, seperti mana firman Allah Subhanahu wa taala, "La tafrah, innallaha la yuhibbul farihin." Janganlah engkau berasa gembira, sesungguhnya Allah tidak menyukai orang-orang yang bergembira di atas kebatilan mereka. Saudara dan saudariku yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun memberikan kabar gembira kepada sahabat-sahabat baginda dengan kedatangan bulan Ramadan ini. Dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam Ahmad dan At-Tirmizi, baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Qad ja'akum syahrul Ramadan, syahrun mubarakun, kataballahu alaikum siyamahu, fihi tuftahu abwabul jannah, wa tughlaqu fihi abwabul jahim, wa tughallu fihi syayatin, fihi lailatun khairun min alfi syahr, wa ma faman hurima khairuha faqad hurim." Telah datang kepadamu bulan Ramadan, bulan yang penuh dengan keberkatan. Allah mewajibkan ke atas kamu berpuasa padanya. Pada bulan Ramadan itu dibukakan pintu-pintu surga, ditutup pintu-pintu neraka, dan dibelenggu padanya syaitan-syaitan. Pada bulan itu ada suatu malam yang lebih baik daripada 1000 bulan. Maka sesiapa yang terhalang untuk mendapat kebaikannya, maka sesungguhnya dia benar-benar terhalang. Saudara dan saudariku yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, bergembira kita menyambut bulan Ramadan. Janganlah ada terdetik di hati kita perasaan tidak suka, tidak selesa dan merasa berat hati. Al-Imam Ibn Rajab rahimahullah berkata, bagaimana tidak bergembira? Seorang mukmin diberi kabar gembira dengan terbukanya pintu-pintu surga, tertutupnya pintu-pintu neraka. Bagaimana mungkin seorang yang berakal tidak bergembira jika diberikan kabar tentang suatu waktu yang di dalamnya syaitan-syaitan dibelenggu? Maka dari sudut manakah ada suatu waktu yang menyamai waktu ini, yaitu bulan Ramadan?
saudara dan saudariku yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, kurnia dan rahmat Allah berupa bulan Ramadan juga patut untuk kita sampaikan dan war-warkan kepada saudara-saudara kita kaum muslimin, agar mereka menyadari dan turut serta bergembira di atas limpahan dan rahmat dari Allah, seperti mana firman Allah Ta'ala, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis, dan tentang nikmat dari Tuhan hendaklah kamu menyebut-nyebutnya. Saudara dan saudariku yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, oleh kerana itu, dengan ketibaan bulan Ramadan yang penuh dengan keberkatan itu, marilah kita menzahirkan rasa syukur, puji dan gembira kita kepada Allah. Al-Imam An-Nawawi rahimahullah di dalam kitabnya Al-Azkar ada menyatakan, ketahuilah, dianjurkan bagi sesiapa sahaja yang mendapatkan suatu nikmat atau dihindarkan dari kemurkaan Allah untuk dia bersujud syukur kepada Allah ataupun memuji-muji Allah. Saudara dan saudariku yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, selain daripada itu, sebelum kita menjejaki kaki kita di bulan Ramadan yang penuh dengan kemuliaan itu, maka hendaknya kita bertekad dan berazam tinggi untuk mengisi waktu-waktu Ramadan kelak dengan mempertingkatkan ketaatan kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, fa iza azama al-amr falau sadaqullaha lakana khairan lahum, maka apabila perkara itu ditetapkan wajibnya, maka kalaulah mereka bersikap benar, yakni jujur kepada Allah, tentulah yang demikian itu amat baik bagi mereka. Kerana orang yang bertekad dan berazam untuk melakukan kebaikan, maka Allah Subhanahu wa ta'ala menuliskan kebaikan kepadanya. Dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Al-Bukhari dan Muslim, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Faman hamma bihasanatin falam ya'malha, katabaha Allahu 'indahu hasanatan kamilah, wa in hamma biha fa'amilaha, katabaha Allahu 'azza wa jalla 'indahu ashra hasanatin ila 700 dhifin ila ad'afin katsirah." Maka sesiapa yang bertekad untuk melakukan suatu kebaikan, namun ia tidak dapat melakukan kebaikan itu, Allah menuliskan di sisinya satu kebaikan penuh. Dan apabila dia berazam untuk melakukan kebaikan itu dan dia dapat melakukan kebaikan itu, maka Allah menulis di sisinya 10 kebaikan sehingga digandakan sampai kepada 700, sehingga lebih banyak daripada itu. Kaum muslimin dan muslimah yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, marilah sama-sama kita bertekad dan berazam untuk meningkatkan amal-amal saleh kita di bulan yang penuh dengan keberkatan bulan Ramadan. Dan marilah sama-sama kita berdoa kepada Allah agar Allah menyampaikan kita di bulan yang penuh dengan keberkatan itu. Allahumma sallimna ila Ramadan wassallim lana wassallimhu minna mutaqabbala. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.